Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengucapkan selamat maju jaya kepada semua atlet Paralimpik negara yang akan meneruskan misi memburu emas pada Sukan Paralimpik Paris 2024. Menerusi hantaran di Facebook, Anwar maklumkan, ini pasalnya untuk rakyat Malaysia nyatakan sokongan kepada kontingen Paralimpik Malaysia. Selain mengutuskan ucapan selamat maju jaya kepada semua atlet, Anwar turut menitipkan doa seluruh rakyat Malaysia yang mengiringi wakil negara di Paris. Dalam pada itu, perjuangan kontingen negara terus menyala pada Sukan Paralimpik Paris 2024 dengan misi memburu 4 lagi emas bagi melengkapkan kutipan 10 emas secara keseluruhan dalam temasya sukan berprestij dunia itu.